Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke Majlis Penutupan Festival My Talent Siri 1 2022 Cabaran Bakat Muda Peringkat Kebangsaan. Ladies and gentlemen, my friends and I today will be the hosts for this ceremony and we would like to welcome everyone to the official closing ceremony. Tuan-tuan dan puan-puan, Festival My Talent yang julung kali diadakan ini menawarkan tiga cabaran utama iaitu cabaran kelab dan persatuan, cabaran unit penyuniform dan cabaran sukan dan permainan. In this first edition, we have received more than 1,000 number of participations from all over Malaysia for all 15 challenges offered. Thank you for your hard work and effort. Tuan-tuan dan puan-puan, kini majlis dengan segala hormatnya menjemput Cikgu Nurhaiza binti Tahir, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Tengku Mariam untuk menyampaikan ucapan perasmian beliau. Dipersilakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Salam kecemerlangan Sekolah Kebangsaan Tengku Mariam Sekolah Berprestasi Tinggi. Yang dihormati pegawai-pegawai bahagian sukan, kokurikulum dan kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia, pegawai-pegawai Jabatan Pendidikan Negeri dan Pejabat Pendidikan Daerah, yang dihormati barisan guru penolong kanan, guru-guru pembimbing, jurulatih, peserta-peserta My Talent Siri 1 2022 serta hadirin hadirat sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Ilahi kerana hari ini kita dapat bersama-sama dalam majlis perasmian penutupan Festival My Talent Siri 1 2022 Cabaran Bakat Muda yang dianjurkan oleh Sekolah Kebangsaan Tengku Mariam Sekolah Berprestasi Tinggi buat julung kalinya. Dan pastinya guru-guru serta peserta-peserta festival tidak sabar menunggu keputusan akhir yang akan diumumkan sebentar lagi. Terlebih dahulu, kami warga kerja Festival My Talent merakamkan tahniah dan syabas kepada semua peserta-peserta yang berani menyahut cabaran pada kali ini. Usaha dan kesungguhan anak-anak sudah pasti dapat meningkatkan kemahiran dan ilmu selari dengan 6 aspirasi murid yang boleh diaplikasikan dalam kehidupan seharian. Malahan, ia juga dapat mewujudkan integrasi, mempererat persaudaraan dan semangat perpaduan antara murid-murid, guru-guru, ibu bapa serta warga sekolah melalui aktiviti yang menerapkan pemahaman dan penerimaan terhadap kepelbagaian masyarakat Malaysia. Penganjuran Festival My Talent ini adalah bagi mencungkil bakat-bakat baru dalam kalangan murid melalui penglibatan aktiviti unit beruniform, sukan permainan dan kelab persatuan dan sekaligus dapat meningkatkan mata grade PAJSK. Di kesempatan ini, saya mewakili warga kerja Festival My Talent merakamkan ribuan terima kasih di atas bimbingan dan sokongan bahagian sukan, kokurikulum dan kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia. Tidak lupa juga rakaman terima kasih diucapkan kepada semua pengarah pendidikan negeri-negeri yang memberi kebenaran bagi sekolah-sekolah menyertai festival pada kali ini. Jutaan terima kasih juga kami ucapkan kepada Pegawai Pendidikan Daerah Batu Pahat Dr. Suhaimi bin Ismail, Encik Azman bin Kamali, Timbalan PPD Pembangunan Bakat Murid serta Tuan Haji Yusri bin Salami, Penolong PPD Pembangunan Bakat Murid PPD Batu Pahat yang sentiasa memberi sokongan dan dukungan sehingga kami berjaya menganjurkan Festival My Talent dengan 15 acara dapat dipertandingkan di mana 12 acara secara online dan 3 acara secara bersemuka. Terima kasih TMS Team kerana berjaya merancang dan melaksanakan festival dengan lancar dan sistematik. Semoga hikmah bakti yang diberikan akan Allah ganjarkan dengan ribu kebaikan kepada diri, keluarga serta agama. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya menutup rasmi Festival My Talent Siri 1 2022 Cabaran Bakat Muda. Jumpa lagi dalam Festival My Talent Siri 2 2023. Sekian, terima kasih. Dear friends and teachers, I'm sure you are all excited for the results. With that, I would like to welcome Mr. Hanif to announce the results. The stage is yours. Berikut adalah pengumuman keputusan Festival My Talent Siri 1 2022 Cabaran Pakat Muda untuk cabaran sukan dan permainan. Untuk cabaran bola jaring 3-on-3, tempat keempat, SK Bukit Jelutong, Selangor. Tempat ketiga, SK Kota Masai 3, Johor. Naib Johan, SK Penghulu Saleh, Johor. Dan Johan, cabaran bola jaring 3-on-3, SK Bandar Tenggara 2, Johor.
untuk cabaran bola baling lelaki 12 tahun. Tempat keempat, Sekolah Rendah Agama Bersepadu Segamat, Johor. Tempat ketiga, SK Setiajaya, Johor. Naib Johan, SK Johor Jaya 2, Johor. Dan Johan cabaran bola baling lelaki 12 tahun. SK Seri Bintang Utara, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Untuk cabaran bola baling perempuan 12 tahun, tempat keempat, SJKC Yongping 1, Johor. Tempat ketiga, SK Kota Masai 3, Johor. Naib Johan, SK Taman Bukit Dahlia, Johor. Dan Johan cabaran bola baling perempuan 12 tahun, SK Seri Dayung, Johor. Tahniah diucapkan kepada semua pemenang. Berikut adalah pengumuman keputusan Festival My Talent Siri 1 2022 cabaran bakat muda untuk cabaran kelab dan persatuan. Untuk cabaran vokal mania duo dan kumpulan, tempat kelima, SK Police Camp Johor. Tempat keempat, SK Panudahan Sabah. Tempat ketiga, SK Kelatuan Papar Sabah. Naib Johan, SK Laksamana Johor. Dan Johan cabaran vokal mania duo dan kumpulan, SK Tengku Mariam Johor. Untuk cabaran wartawan muda, tempat kelima, SK Tengku Mariam Johor. Tempat keempat, SK Bukit Mahkota Johor. Tempat ketiga, SK Laksamana Johor. Naib Johan, SK Jalan 3 Selangor. Dan Johan cabaran wartawan muda, SK Jawi Pulau Pinang. Untuk Sketch Challenge, tempat kelima, SK Bandar Tun Hussein On 2, Selangor. Tempat keempat, SK Luyang Kota Kinabalu, Sabah. Tempat ketiga, SK Sultan Ismail, Terengganu. Naib Johan, SK Bandar Baru Uda 2, Johor. Dan Johan Sketch Challenge, SK Yongping, Johor. Untuk cabaran sajak berkumpulan, tempat kelima, SK Kota Masai 2, Johor. Tempat keempat, SJKC Fun Yu 2, Johor. Tempat ketiga, SK Bandar Tun Hussein On 2, Selangor. Naib Johan, SK Taman Sri Andalas, Selangor. Dan Johan cabaran sajak berkumpulan, SK Section 9, Selangor. Untuk Coral Speaking Challenge, tempat kelima, SK Convent Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Tempat keempat, SK Seri Pulih Johor. Tempat ketiga, SK Felkra Bukit Kepong, Johor. Naib Johan, SK Pusat Kemaman Terengganu. Dan Johan Coral Speaking Challenge, SK Tengku Mariam, Johor. Untuk cabaran Vocal Mania Solo, tempat kelima, SK Api-Api Johor. Tempat keempat, SK Tengku Mariam Johor. Tempat ketiga, SK Tengku Mariam Johor. Naib Johan, SK Sijangkang Jaya Selangor. Dan Johan cabaran Vocal Mania Solo, SK Kota Masai Johor. Tahniah diucapkan kepada semua pemenang untuk cabaran kelab dan persatuan. Berikut diumumkan keputusan Festival My Talent Siri 1 2022 cabaran bakat muda untuk cabaran unit beruniform. Untuk cabaran ikhtiar hidup TKRS, tempat kelima, SK Bertam Perdana Pulau Pinang. Tempat keempat,
SK Velcra Sungai Ara Johor. Tempat ketiga, SK Permas Jaya 1 Johor. Naib Johan, SK Mengkuang Pulau Pinang. Dan Johan Cabaran Ikhtiar Hidup, SK Kangka Pulai 2 Johor. Untuk cabaran Masakan Rimba PPIM, tempat kelima, SK Kota Dalam Johor. Tempat keempat, SK Pintas Puding Johor. Tempat ketiga, SK Bandar Johor. Naib Johan, SK Seri Bintang Utara Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Dan Johan Masakan Rimba, SK LKTP Bukit Ramun Johor. Untuk cabaran ikatan dan simpulan PPT, tempat kelima, Sekolah Rendah Agama Datuk Mufti Yusof Sahabuddin, Selangor. Tempat keempat, SK Seri Bintang Utara Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Tempat ketiga, SK Taman Jana Perak. Naib Johan, SK Sultan Ahmad Tajuddin Kedah. Dan Johan cabaran ikatan dan simpulan, SK Perempuan Sultan Ibrahim Johor. Untuk cabaran bantu mula PBSM, tempat kelima, SK Parit Sulong Johor. Tempat keempat, SK Bandar Maharani Johor. Tempat ketiga, SK Taman Saintex Johor. Naib Johan, SK Sultan Ahmad Tajuddin Kedah. Dan Johan cabaran bantu mula, SK Simpang Renggam Johor. Untuk cabaran gadget pintar PKK, tempat kelima, SK Jawi Pulau Pinang. Keempat, SK Bertam Indah Pulau Pinang. Tempat ketiga, SK Seri Bintang Utara Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Naib Johan, Sekolah Rendah Agama Bersepadu Batu Pahat Johor. Dan Johan cabaran gadget pintar, SK Senai Johor. Tahniah diucapkan kepada semua peserta yang telah pun berjaya menyertai cabaran kali ini. Tahniah diucapkan kepada semua pemenang dan kepada yang tidak berjaya. Jangan mengalah dan terus berusaha lagi menjadi lebih baik. With that, our closing ceremony has come to an end. We would like to extend our gratitude to everyone for making this festival a big success. Jumpa anda lagi untuk Festival My Talent siri kedua pada masa akan datang. Salam sayang daripada kami, Puteri Tengku Mariam.